Assalamualaikum guys, apa khabar semua? Dan semoga semua dalam keadaan yang sihat-sihat selalu. Alright, hari ini saya bersama dengan Encik Nabil. Encik Nabil, baik Encik Nabil? Traffic light sudah merah Encik Nabil. Oh, lajunya. Bagaimana mana abang tu? So hari ini kita minta tolong Encik Nabil kita untuk bawa pergi ambil RS Venom. Okay Encik Nabil, okay ya? Okay ya? Oh, timing kuda bosku. Okay. So setelah sekian lama aku tak duduk belakang Encik Nabil lah. Saya duduk belakang sekarang ni. Mula-mula nak suruh saya bawa tapi rasa lain macam pula. So saya suruh Encik Nabil lah bawa. Okay. Alright. Ah, kereta belakang okey ah. Ah, motor slow ah. Nak kali basikal lah. Bawa hang tahu erti slow tu macam mana. Dan apa 40 km kali 40 km apa per jam dekat Johan tu. Ah, mau bengkok lutut. Tapi hari ni hebat dah. Dah dalam 20 lah. Tu level aku 20. Alright. Okay, so jom lah kita nak pergi ambil motor pula. Semuanya dah settle. Nak pun dah adjust more. Steering code dia terlampau ketat. Nak dah adjust steering code. And then disc depan tu pun nak dah ketatkan semua lah. Okay, so jom kita tolong ambil lah. Tolong bawa kita ke YN Bikers. Alright, jom sekali bapa kita sambung lah. Alright, jom. Dia macam merah oh. Okay, handle pun dah okay ya. Oi. Okay, so dah settle. Jom. Handle pun Noh dah check balik dah. Di siapa semua dah check dah. So far okay lah. Ui. Timing kuda. Masih timing kuda. Jom. Okay, so dah settle lah. Tak apa, esok pagi lah kita nak on board sah. Nak try tengok macam mana dia punya feeling. Okay tak okay? Alright. Power lah betul dia. Wah, apa merah sekali ya, sama merah ah. Lampu merah ah. Awak okey jom.
kelima. Hahaha. Okey guys, so aku pasal video pun sampai tekan ni kot. Kalau ada nanti aku sambung besok bagi punya video lah. Kita all pause kan. Apa Venom. Alright, jom.